Jadi bermulalah pengembaraan kita pada hari ini untuk pergi ke Vietnam, Ho Chi Minh. Jadi kita akan stay hotel semua dah booking. Tinggal transportation cost. Dengar-dengar transportation costnya hanya selalu kau-kau. Kau-kau pau-pau. Hi, second day of our trip. Flight to FPM. So it's 9:59 AM and we're here already with our friends. Hey, what's that? The party dalam cerita I, nama dia Ida. Nama dia Ida. What's that? The party dalam cerita tiga segi. Hahaha, mengok. Okay, jadi tok group yang akan pergi, Syarul, Alep dengan bininya, Hani dengan adik awak, Ina. Suanggi lagi lost in space. Okay. Hi. Orang terakhir nombor 7 buat hampir. Jadi meduat kereta tengah nunggu jalan lain, tinggal nak berlepas di antarabangsa. Pukul 11:30, flight pukul 2. Jadi kami orang kereta nunggu tanggalnya 2 tu. Tak madah nak nukar duit. Nak nukar duit, lepas asyik jadi tukar duit. Kejut-jut. Kejap madah nukar duit, kejap madah asyik nukar duit. Siadi. Beda simau. Siadi simau lah. Dilema, patut pintu dok atau biarkan? Sikit ke dilema, flight delay. Delay, stop. And yeah, still with EO. Tidak tok deh, mula jam. Sepanjang-panjang lah jam. Hey, you think you guys like Royal Highness lah? Oh, yeah. You manage to make them jam. Lalu jam. Sebenarnya, mula jam. Mula jam lah. Memang dia suruh nak jalan jam besar. Okay, diorang sampai situ dalam pukul berapa ni diorang? Dalam pukul 11. 11 lalu, 11:30 masuk boarding. 11:30, 11:45 masuk boarding. So dia tu dah satu 118 flight pukul 2:55. So we all can talk sekejap lah. Salam OG, dimasuk kau 36 berapi. Terbakar dalam mula dekati. Yang jual dekat aku beli. Dah hulam di muka tempat main kau si gelap. Di jalan dah bersatu yang melawan aku retap. Selamat. Kau dah sampai di Vietnam. Oh, more than that. Okay, so kena tu dekat depan ni tu ada 3 orang je. Lagi. Aduh, siapa? Ayah. Lagi 3 orang, 4 orang sudah belum nampak lagi. One thing interesting that we realize is that daripada atas, kita almost ke bawah. Kota Raya Vietnam looks like Lego. Looks like? Lego. Literally Lego? Yeah, literally macam pieces of Lego put together. Like Lego City. It's cute. But it's weird. It's my feeling. Okay, kita ngebak Alep beli SIM card. Unlimited is? Unlimited. Berapa SIM card Alep? 150. 150 dong? Dong. Jadi berapa ringgit kita? Ongki. 150 berapa ringgit kita? 25 ringgit. 200 lah, 150 dek. 20 lah. 20 lebih. 20 lebih, unlimited 4 gig. Jadi memang dapat Innova 220 ribu dong.
and try to fit sujo orang. Benar sih benar siapa lah. Mereka bergambar, mereka layap bergambar. So you have to pandai-pandai limpas jeraya. We'll see. See the traffic. You see. Limpas jeraya atau umpama permainan. Okay, kita tengok diorang ada di itu adalah Malaysia Street. Oh, ya, ada rojak-rojak. Malaysian sedipat halal. Nak anak. Depan anak dek. Ya, ni nak anak dek ah. Depan anaknya. Buat sedara dunia. Lelaki anaknya. Nak sedikit tak? Big roll, big roll. I want this one. Semua ada sidau saya tuju. Asal 7 orang, kita tinggal 4 orang. Lagi tiga rasanya dah masuk hotel ni. Sorry, kita start tinggi jalan. Kita sekejap. Peace out. Peace out.